Kalau nak kira Yahudi, wah tu kangkang lah mana-mana pun macam tu. Perasaan anda boleh bagi ulasan sikit pasal jam ni? Kalau MZP triple trouble rasa impact lagi kuat lagi sebab triple trouble tu dia bila kita impact landing dia flat, yang ni kita turun bukit jadi tak rasa sangat. Cuma hati-hati dia laju lah lepas landing dia laju. Dia bagi 3 yang lah. Dia bagi 3. 3 atau 10? Kalau aku bagi 10, yang kat Kiara tinggi tu nak bagi apa? 15 kata 10. Abang Mi bila nak try? Ha? Saya. Roll slow. Bulan je, bulan Oktober. Oktober. Tahun tak tahu bila.